빠진. 해기 해기. 주먹 같은 거 우산하고. 야. 이거도. Okay, go, buddy. Call the race. Get this respect fine. Okay, good. Hey, you're gonna make it, huh? Mama, what is it? Kalau macam ni, tuk bomo kena adjust sikit. Hey, sini. Magilah. Okay, pak. Hai, belum satu menit dah skor satu gol. Ayo, berangkat! Jangan! Satu gol lagi lah. Jagalah budak negro tu. Ampun, ampun, ampun. Lurus ni. Semua yang tak boleh diharam. Dia apa yang tak boleh jaga? Ini Rosman. Macam mana kau jaga bawah ni? Apalah kau? Malang, malang. Senang. Apa dah diri yang kurangnya? Terlalu lalai sangat. Kau jagalah budak negro tu. Dah tiga gol dia sumbat. Tak apa, cikgu. Nanti kami akan tunjukkan pada mereka. Ya, cikgu. Kau cakap aja. Dengar sini. Sekarang kita mesti go all out. Jangan biarkan Mak Saleh bully kita begitu saja. Okey? Okey. Okey, kawan-kawan, mari. Eli, apa dah jadi dengan bomo kita? Mana aku tahu. Tante dia tengah membutakah. Kau tak bayar kot? Ah, bomo adakah bomo tak adakah kita akan tetap lawan. Okey, kawan-kawan. Okey. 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 Satu, dua, tiga. Puta Kolin! Puta Kolin! Puta Kolin! Hey! Alamak, cepat sikit tu. Sabar sikit. This must be Black Magic. Black Magic. Apa yang jadi ya? Ini mesti dah bayar Tok Bomo ni. Ya, ilmu Tok Bomo dah menjadi. Macam mana boleh masuk 3 gol sekali? Tu nak tengok rewind sikit. Yeah!
Ini masuk 3 gol lagi. Ini tak jadi 6-4. Kita menang. Yeay!